Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, pada video kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara-cara untuk kita membuka dan memasang beg Foodpanda. Lepas tu kita nak pasang beg tu dekat motor, okey. Dalam video ni saya akan kongsi daripada A sampai ke Z. Okey, jemput tonton sampai habis.
Okay. Okay, itu saja video daripada saya. Jemput subscribe YouTube channel saya. Boleh kongsi, boleh komen. Lepas tu kalau siapa-siapa yang nak kerja sebagai rider Foodpanda boleh klik link di description. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.